Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini kita nak tengok contoh 2. Contoh 2 bab 3 tingkatan 3. Buku surat 55 buku teks ya. Okey, jom kita tengok. Kita baca soalan dulu. Encik Badrul menyimpan sebanyak RM5,000. Kita tahu apabila menyimpan RM5,000 ini ialah prinsipal. Ini ialah prinsipal. Prinsipal RM5,000 ataupun P. Okey. Di bank dengan kadar faedah 3%. Kadar faedah ni ialah rate. Rate 3%. Kita tahu 3% ni kita kena tukar dalam bentuk 3/100 sama dengan gunakan kereta. 3/100 berapa dapat? 0.03. Kita tukar 0.03. Dan seterusnya kita baca soalan lagi. Bagi tempoh 2 tahun. 2 tahun. Ini time. Time 2 tahun. Okey, dia dah bagi dalam 2 tahun. Okey, jadi kita ingat lagi formula tak? Formula, okay, soalan nak apa? Hitung jumlah faedah yang akan diperolehi oleh Encik Badrul bagi tempoh 2 tahun. Dia nak faedah. Kita tahu formula faedah ialah I sama dengan PRT. Jadi formula ni penting. Ajar perlu hafal dan perlu tahu apa itu I, apa itu P, apa itu R dan apa itu T. I ialah faedah. P kita tahu 5,000. Okay, R kita tahu 0.03. T 2 tahun. Nah, ini dia. P R T. Pelajar ambil sahaja kalkulator, kira-kira kalkulator. 5,000 darab 0.03 darab 2. Berapa? 300. 300 faedahnya ialah 300 RM 300. Itu saja. Okey, mudah aja sebenarnya. Pelajar baca soalan dan pelajar kena keluarkan prinsipal, keluarkan rate, keluarkan time. Time tu dalam tahun ya. Time tu dalam tahun, hati-hati. Okey, selamat belajar, selamat mencuba. Terima kasih, jumpa lagi.